Hi, saya Kim, selaku base begaffer aka Assistant Lighting Technician di MTAS Production. Tugas saya adalah untuk mengikut arahan gaffer untuk meletakkan sesuatu lighting mengikut scene dan meletakkan lighting mengikut mood yang betul. Apa bagi tips eh? Satu tips daripada saya, pastikan segala alatan selamat digunakan dan sentiasa cekap dan pantas ketika syuting untuk mempercepatkan proses syuting.